Bonsoir, ça quand tu connais ni que tu as quoi vidéo na, la printing cake taille ici. Yan Bati cake ongen. Ah, ya Bati taille chicken, dale ah Bati cake taille ici. And then go ba. Ah, do chi te rongni jakhna aige. Butter kore 50 gram jakhna aige no. And then go ba. Ya butter ko ada jonga te rang chenge no. And then do chi dokken ya ah moeta de gram ro chasra a. Aro do chi rongni ra ayo. Tem do chi de dokke rang chenge do chi mung aro chi mung de ke dokke rang chenge no. Pai kari star taria aige. Dada ai ko dokke rang gen. Dada ang ai chi ni bak tme na ba. Dokke rang chenge. Ya, untuk cik tukar dia ha, kebuka ha, kebuka anak keng-keng anga doke ra anga ha. Tahu dia anga mui tak kos kata gino. Mui tak kau ainu mui rangge. Aro, baking powder kau buat aino. Baking powder kau camus rangge. Aro baking soda kau, ada camus rangge. Tahu anga ikut mui rangge no. Jadi ya tiga kurang kurang tiga mana kah? Mui ta mau kerja tiga mana pada awal sang mui rainya. Tahu dia ngaya ko? Tukai rang cincin sekarang? Wanci wanci tak ke? Tahu dah ambil ni license buat kena. Aro yang ni batar jongat kepaku anga ruatkan. Tahu tak? Aku tukar nasi lagi no. Di mana? Ya duit kau baru buat kan? Duit kau dah nak kita buat lagi kan? Agar bang Eru de, nak maya? Ini kemen, kunci sa, rakle, taria. Jauh dek maya ha? Tiap mana bang ni? Entah apa ti tadi dorong bau, anga, ini aku terang sekali no. Bati ya tadi mana ha? Tapi ya cuma sih tiap mana ba, anga ini donat kan? Ini tu kuno itu nak ha, dah siap. Tahu deh, iya. Tadi mana ha, tahu deh yang aku menat nas naik no. Ini caksa ha, di media no anga. Amatam kute pakai tadi no. Ini apa gesong kuah? Wah, ini kita sopongan panama ingin mo? Panama deh sopongan, sopongan ada hari yang ada yang ada. Ia dah cungu sopongan ingin mana? Nampak tak ada ayah kau menatih rangs kau ino? Tak ada mana haya, dia orang tahanga. Ini betul kui ingat tak usah, dia orang tu kena mo, dia kena tak ada ayah. Enki sokong tina ino tinggal cium orang ba? Tengah ni tunggu ingat, tengah cium orang otak tayar nukmu. Kasih nusa nama otak deh, ni bang bang tak oh cakna kita otak tayar nukmu. Ini otak tayar kan? Ya mak kau ingat tengah ni kemen? Ya nama ha, nama ini mana ha? Yes, oh bahaya, ya.
Ya. Mo ne kule so opa ha. Enggak deh. Cak bin nyanyi gua. Cak na tua. Om dah ma. So play tua. Yang batik kek. Ini ya. Kayak ini video desain. Aduh, ibas lemon ha. Ini cincirang, matam dong ha? Ya. Ini gue nampak nih, suing pas kanti kan telar merang. Tuh naik enak.